rahsia untuk melembutkan hati pasangan itu yang kita akan bawakan topik kita pada hari ini dan yang pastinya kalau kita lihat dalam sebuah rumah tangga setiap daripada pasangan mengimpikan untuk mencipta kebahagiaan bersama dengan pasangan tapi kita tak boleh nafikan kadang-kadang diuji dengan pertengkaran tidak sependapat dan sebagainya yang membolehkan kita menyaksikan sendiri diri sebenar pasangan kita sama ada seorang yang tegas keras pemarah ataupun yang bagaimana tapi jangan risau ada cara untuk lembutkan hati pasangan kita. Kita nak tahu siapa tetamu istimewa hari ini. Kami nak kongsikan bingkisan ini. Kita saksikan. Dia seorang pelakon lelaki yang terkenal dan sinonim dengan watak antagonis. Bakat semula jadinya dalam bidang lakonan mula menjadi perhatian penonton menerusi beberapa buah filem. Adam Korili Abdullah dilahirkan dan membesar dalam keluarga beragama Buddha 12 tahun yang lalu. Namun, tanggal 13 Julai 2007, dirinya memilih untuk melafazkan dua kalimat syahadah dan mengamalkan sepenuhnya gaya hidup Islam selepas mempelajari dan mengenal Islam. Istiqomah dalam melakukan dakwah dan kental menghadapi setiap ujian membuatkan dirinya terpilih sebagai tokoh maal hijrah saudara kita, peringkat negeri Selangor pada tahun 2017. Setahun selepas penghijrahannya, Adam Kori memilih untuk berumah tangga bersama seorang wanita yang sering digelar bidadari, Fazima Fuad. Sifat kepribadian istrinya yang sering memahami dan sentiasa memberi sokongan di kala susah dan senang, membuatkan hati Adam sentiasa cekal dalam mencari redha Allah sepanjang penghijrahannya. Uh... Itu dia tadi tetamu istimewa kami Adam Kori dan juga Fazima Fuad pasangan sejoli. Apa khabar? Sihat Mila. Terima kasih kerana bersama kami di Wanita hari Terima ini. Terima kasih jumpa kami. Ah uh, sebab dengan cerita ada banyak rahsia nak lembutkan hati Sama pasangan. Ah, Masya-Allah <laughs> tabarakallah. Insya Insya-Allah insya-Allah. Dan tak ketinggalan juga kita bersama dengan Ustaz Zarifi Daud. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah sihat. Ada ada Mila. banyak eh ya, tips-tips hari ini. Kita berkongsi nanti insya-Allah. Insya-Allah. <laughs> Okey seperti yang saya dah sentuh tadi, uh, kita tak boleh nafikan ya Ustaz dan juga tetamu-tetamu ya. Adam bersama dengan Fazi kalau dalam rumah tangga ni kadang-kadang uh, isteri cepat tersentuh, suami pula kadang-kadang diuji dengan kesabarannya kadang-kadang boleh timbul rasa marah dan ikut situasi dan juga ikut pula permasalahan dalam setiap rumah tangga itu tapi uh, yang pastinya kita akan berbalik untuk mencari kedamaian ada banyak cara, ada banyak rahsia. Mungkin Ustaz boleh mulakan terlebih dahulu uh, teknik ataupun tips untuk kita lembutkan hati pasangan ini. Uh, pertama sekali bila kita berkahwin uh, berlaku Uh, mungkin salah faham ataupun terkhilaf itu perkara biasa. Uh -huh. uh, kerana itulah uh, adat kita uh, berumah tangga. Betul. Baik, untuk kita melembutkan hati suami kita. Saya cakap tu dari saya juga <tuk ya. <tuk -tuk. <tuk -tuk. Uh, yang pertama sekali, isteri mesti menghormati suami. Uh, mungkin suami kita masih belum seperti kita. Uh -huh. Contoh ya, kita ambil bab solat dululah. Ya. Uh, kan mungkin solat suami kita ni mungkin tak cukup lagi kan mungkin kita nampak kurang berbanding kita baik pertama sekali jangan merendah-rendahkan suami kita suami tetap suami suami tetap ketua keluarga kita ya. satu yang kedua tipsnya ialah mulakan terlebih dahulu hmm. isteri teruskan bersolat ya subuh zuhur asar maghrib isyak teruskan dan percayalah lama kelamaan bila suami kita terpandang Hidayah itu akan sampai. Lambat laun akan sampai juga. Jadi guna teknik ini. Kita salat terlebih dahulu. Salat, kita salat. Dan kalau ada anak-anak kita mungkin yang sudah besar. Empat, uh, lima tahun ataupun lebih tinggi daripada itu. Kita ajak sekali. Uh, biarlah uh, suami memandang terlebih dahulu. InsyaAllah suatu hari nanti dia akan terbuka pintu hati. Dan nombor tiga boleh untuk kita menegur dan tentu sekali isteri ada hak dan wajib menegur tetapi mesti ada seninya apa seninya sebut cukup sekadar sekali sahaja jangan sampai kita kelihatan seperti membebel bila membebel ni, orang lelaki dia pantang sikit. Betul-betul, Ah, eh? Lebih kurang. Lebih kurang. <laughs> Tapi itu kan orang kata muzik yang paling indah. <laughs> Jadi itu yang paling penting ya. sebenarnya. Saya setuju bila Ustaz sentuh tentang perlu suami ini, dia memerlukan ada isteri, ada rasa hormat terhadap dirinya. Ya. Tapi kita tak boleh nafikan isteri juga memerlukan rasa kasih sayang betul. terhadap suaminya kita nak tahu siapa mula dulu dan siapa mula kemudian itu tidak penting tapi diri sendiri yang harus mula terlebih dahulu ya ustaz. Ya betul. Kalau kita lihat karakter Adam Kori sendiri ah uh, mukanya orangnya tegas, orangnya garang <laughs> sebab itu diberikan sentiasa watak antagonis. Insyaallah. Uh, tapi kita, selalunya orang akan cakap kalau dalam soal rumah tangga bersama dengan pasangan karakternya pasti berubah. Tak nak tanya Adam sebab nanti Adam mengaku saja. <laughs> uh, kita tanya dengan Fazi. <laughs> okay. Orangnya bagaimana? dari sudut pandang seorang isteri uh -huh. kepada suami. Ah, uh, saya cakap, uh, suami saya ni orangnya sangat lurus. Oh. Ya. Yeah. Kalau saya kata eh, eh, hmm. melainkan dia rasa macam tak sesuai ke apa dia cakap, boleh tak kita buat macam ini-sini macam ini. Hmm. Uh, so maksudnya dia lebih suka kita berbincang. Okay. Uh, dia akan dengar A B C, hmm. uh, yang yang D tu baru dia akan rasa macam kurang ni dia akan bagi pandangan. Hmm. Uh, orang ni macam tu. Dan dia so memang sangat-sangat penyayang. Sangat membantu kerja rumah berbeza daripada wataknya yeah. yang berlakon. Ah, ya yeah, betul. Pagi-pagi hmm. dia akan mandikan oh, apa akhbar. semua, ah, buang sampah. So dia dah tahu apa kerja dia nak buat. Mm -hmm. So masak pun dia akan bantu saya. Okay. Ah, nak katakan yang lain-lain tu sikit-sikit kuat merajuk tu je. Oh tidak pecah <laughs> rahsia dah yeah. Kuat meraju uh, Okey ka ka Kalau kita lihat hmm. Apa yang dikongsikan Fazi ni Adam Pastinya Satu sisi yang berbeza Daripada apa yang dipertontonkan Di kaca TV Di drama dan sebagainya Penting untuk seorang suami ni Dia juga perlu mengetahui Antara tugas dan peranan Sebagai seorang suami Yang nak melihat rumah tangganya Sentiasa bahagia Tapi kadang-kadang kita Memang tak boleh nak menafikan Ada perkara yang mungkin Kita tak setuju dengan isteri kita Ada perkara mungkin Kita buat isteri tak setuju dengan kita Tapi cara Adam sendiri untuk tambat hati Fazi untuk lihat agar perkara ini tak berpanjangan dan tak berlarutan sehingga membawa masalah yang besar. Cara terbaik daripada Adam bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Saya ada cara saya lah. Sebelum saya nak tegur ataupun nak bagi satu cadangan, baiki diri dulu tanya diri dulu betul ke nak cakap benda ni sebab ni satu tanggungjawab yeah. sebab kita nak nak menghadap isteri kita sampai ke mati you know hari-hari kita nak menghadap yeah. so saat, bila nak bincang satu-satu benda fikir dalam-dalam dulu fikir betul-betul baru kita bersuara okey saya cadang macam ni ya okey macam ni macam ni okey cadang macam ni contohlah okey cadang saya bangun pagi saya mandikan anak mm. Awak siapkan makan Lepas saya mandikan anak, saya suap anak makan. So is a rotate. So kita give and take. Kita mm -hmm. kena give and take. So saya bagi cadangan, lah. kalau setuju kita teruskan. Tak setuju kita bincanglah sampai sampai kita setuju. Okay. Ha, itu, itu itu ikut cara saya lah. Mm -hmm. Sebab saya tak nak berlindu berpanjangan. Saya tak nak bergaduh. Saya tak nak bertengkar. Mm -hmm. Saya nak you senang, saya senang. Mm -hmm. ha, so rumah tangga bahagia. Insyaallah. Insya Allah. Tapi kalau dalam situasi uh, ada mungkin ada perkara yang mungkin tak dapat mengawal kemarahan itu biasanya buat apa adakah terus keluar pada rumah ambil ambil angin seketika ataupun sebenarnya uh, bagaimana cara adam biasanya terlepas dulu rasa lepaskan dulu <laughs> okey uh, dulu macam uh, sebelum saya ber, uh, saya berkahwin saya ada punching bag pancing pancing bait tu yang saya akan lepaskan mm -hmm. tapi sekarang saya dah kahwin tapi saya tetap gantung pancing beg tu juga okey okey -kan terlepas mm -hmm. bila terlepas kita kena tarik diri okay. tadi diri, kita kolahlah sekejap mm -hmm. pergi mamak minum teh ke teh mm -hmm. ais ke lepak lepak lepak, lepak mm -hmm. dah okey dah sejuk tapi dalam masa yang sama kita keluar jangan fikir benda yang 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 yang, yang apa yang dah dah terjadi okay. kita kena fikir macam mana nak selesaikan masalah yang dah jadi So bila dah tenang, dah okey, ah ha, balik, cerita. Hmm. Tapi balik first apa uh, perkara pertama yang saya buat, saya peluk dia. Itu rasanya. Ha, itu rasanya, peluk, minta maaf dulu hmm. sebab saya dah terlepas. Okey, minta maaf, duduk, okey kita bincang macam ni. Hmm. Saya tadi teri macam ni, teri macam ni, hmm. saya so, saya minta maaf. Apa kata kita nak selesai masalah. Cuma macam ni kita nak selesai? Okey, baiklah. Itu cara Adam, Ustaz. Yeah. Kalau kita lihat uh, dalam kalangan suami, susah ada suami yang nak mengaku kekilafan dia sendiri, kesilapan dia sendiri. Dan dia selalu meletakkan dirinya sebagai ketua keluarga yang ada ego yang isteri kena minta maaf. Isteri perlu ada rasa hormat yang lebih. Bagaimana dalam situasi yang perlu ada pemahaman, seorang suami juga kena rendahkan ego, turunkan egonya agar dia dapat melihat apa sahaja yang berlaku ini bukan saja salah isteri tapi ada kekilafan dirinya. Okey Rina, saya tertarik apabila uh, saudara Adam sebut tadi. Isteri kita ni kita nak hidup sampai bila-bila. Hmm. Ha, saya ingat yang ini yang kita mesti fikir sama-sama. Suami isteri kena fikir hmm. suami dan isteri kita tu itulah sampai kiamat. Hmm. Itulah sampai akhirat dan sampai kita nak masuk syurga sama-sama. Hmm. Pegang tagline ini, kita nak masuk syurga sekeluarga. Baik, mari kita tengok apa nabi buat. Uh, Baginda Nabi SAW dalam satu riwayat, bagaimana Nabi menyentuni isteri Nabi pertama. Dalam riwayat mengatakan Nabi SAW, beliau baginda akan bertanya khabar kepada isteri Nabi setiap hari selepas salat asar. Ya, dalam riwayat sebut macam tu. Ya. Maknanya selepas asal setiap hari nabi akan bertanya khabar para isteri nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini muhasabah bagi kita suamilah. Kadang-kadang uh -huh. uh, kita tanya khabar isteri ni uh, waktu yang kita hati senang, hmm. waktu kita perlukan khidmat dia baru kita tanya. Hmm. Tapi waktu kita senang, waktu kita kita lupa dia. Uh, jadi ini nombor satu. Yang kedua, tertarik sekali nabi memberikan contoh Nabi kerap bersembang dengan isteri Nabi SAW. Waktunya bila? Waktu selepas Nabi menunaikan salat sunat malam. Maknanya, sementara menunggu waktu subuh, okay. dalam riwayat, Aisyah cerita, Nabi bersembang-sembang dengan Aisyah selepas Nabi selesai salat sunat malam, bertahajud, qiyamullah itu, uh -huh. sementara tunggu waktu subuh, Nabi dan isteri bersembang-sembang pada waktu itu. Jadi saya rasa ini satu petua yang sangat luar biasa ya. yang Nabi tinggalkan kepada kita. Ya. Jadi itu yang kedua. Yang ketiga, contoh juga daripada Aisyah. Aisyah menunjukkan satu model yang sangat baik. Seorang isteri mesti diprihatin apa yang suami dia suka. Okay, Aisyah cerita, Nabi saw suka melakukan, Nabi suka memulakan setiap ...apa pun dengan tangan kanan Nabi SAW. Hmm. Jadi maknanya berpandukan pada hadis ini... Okay. ...Aisyah, isteri Nabi yang mulia, beliau observe ...Nabi ini suaminya suka yang bagaimana. Jadi setiap memulakan sesuatu, contoh pakai baju... Hmm. ...atau pembuat apa saja, Nabi mulakan dengan dengan pada tangan ni. kanan. Sikat rambut dan sebagainya. Jadi ini tiga perkara. Ha, tiga perkara yang saya kira kita boleh ambil sebagai satu contoh... ...yang baik untuk melayari rumah tangga kita... Betul.